Assalamualaikum and a very good day to all those who's watching this video. I am teacher Akmal from Autism Gym Center, and in this video I am going to present about visual perception. There are some arguments say that visual is the most important sense because visual allows a person to understand of what is happening surrounding them. So let's dive deeper into what is visual perception. So before going further into what is visual perception, let us understand first what is the definition of visual perception. So visual perception is an overall process of both sensory function and a specific mental function. Visual function also helps a person to make a specific judgment of what they see according to what shape, object, color, or even distance of what are the things that they are looking at. Visual perception component, as stated above, which is the sensory function, it is a process to extract and organize information from surrounding, from what we can see. Meanwhile, visual cognitive component pula dia provide atau dia menyediakan kapasiti untuk interpret apa yang kita nampak, which is the visual stimuli. Apa yang anda lihat di sini adalah visual anatomy, di mana anatomy satu biji mata. Terdapat beberapa term yang mungkin anda pernah dengar ataupun mungkin yang anda belum pernah dengar. Jadi di sini saya akan terangkan beberapa komponen mata yang penting dan juga function ataupun fungsi-fungsi komponen tersebut. Untuk lebih mudah kita faham visual anatomy, saya akan lampirkan gambar sebiji mata ataupun anatomi mata bersama-sama dengan nama bahagian tersebut dan juga main function mereka. Baiklah, yang pertama saya akan terangkan tentang kornea. Kornea ni bahagian selaput mata yang paling hadapan, the outermost part of eye, and the function is to focus and bending light rays that enter eyes. Dari situlah setiap benda yang kita nampak kan dia ada cahaya, satu kita boleh nampak dia, and that is the function of cornea. And then kita proceed dengan aqueous humor, which is dia located di bahagian belakang cornea, and it is a fluid to help to maintain the shape of cornea so that bila dia concave lagi mudah untuk dia bend light. Kalau dia flat je memang tak dapat lah untuk bend light, light akan terus masuk ke mata. So that is the function of aqueous humor. Dan yang ketiga adalah iris. Iris dia terletak di bahagian tepi itu. And the function of iris is to control amount of light by increase or decrease the size of pupil. And now we proceed to the next part, which is this another tree. Saya start dengan optic center. So optic center dia terletak di bahagian belakang mata. The function of optic center is to transmit visual sensory message to brain for processing. Jadi light ray yang dah masuk ke bahagian mata akan terus ke optic center dan optic center akan hantarkan the visual sensory message yang dia dapat untuk ke bahagian otak kita, untuk otak kita interpret visual sensory tersebut. Crystallized lens ataupun lens, dia berfungsi untuk fine focusing near or far vision through vitreous humor. So vitreous humor yang bahagian di hadapan dia itulah, hadapan of the lens. And next is fovea centralized. So fovea centralized berada di betul-betul bahagian mata parallel to the lens. It is the point of the sharpest and clearest vision. Jadi apa-apa image yang masuk pada bahagian mata akan terus ke fovea centralized dahulu, and then kemudian ke optic center dan terus ke brain. Untuk bahagian yang ini, saya akan terangkan tentang 3 lapisan mata.
Yang pertama adalah sklera, yang kedua adalah choroid, dan yang ketiga ataupun yang terakhir adalah retina. Biasanya kita dengar retina, bukan? Jadi sklera itu dia adalah satu bahagian yang elastik dan dia berfungsi untuk whole eye structure, untuk remain the circular of eye shape. Yang kedua, choroid, it's a basically dia adalah blood vessel that nourish the eye. Jadi untuk membantu mata ataupun nutrify bahagian mata. Jadi itulah function choroid untuk sustain the nutrition of eye. And then lastly is retina. Retina ni dia composed of receptor nerve cells containing chemical activated light, which is terbahagi kepada 3, cones, pods and pupillary cells. Jadi cones ni adalah color reception dan juga visual acuity. Manakala rods ni pula membantu untuk night and peripheral vision, untuk bila malam time kabur-kabur cahaya tak banyak. Jadi di situlah pods ni membantu kita untuk melihat. Dan yang terakhir, chemical activated light yang terakhir adalah pupillary cells, di mana pupillary cells ini control the opening and closing of pupil. Macam tadi kita tahu cornea adalah the outermost part of eye dan retina ini adalah innermost layer of eye. Dengan mengetahui sedikit sebanyak anatomi mata, kita dapat tahu macam mana function-function bahagian mata tersebut membantu kita untuk melihat. Suka untuk saya selitkan sedikit fun fact berkaitan dengan vision. Do you know that 70% of sensory receptors in human are located to vision? Suka untuk saya kaitkan on how kita dapat adaptasi dengan kita punya daily life lah. Basically bila kita dapat nampak sesuatu benda baru, dan pada masa yang akan datang kita akan nampak lagi benda yang sama yang sebelum ni pernah terjadi, di situlah terjadinya visual memory, di mana kita akan mengambil pengalaman masa dahulu dan kita akan aplikasikan apa yang kita tahu daripada pengalaman tersebut dengan situasi yang current itu. Saya akan teruskan dengan visual cognitive function yang terbahagi kepada 4 bahagian. Yang pertama adalah visual attention. Jadi visual attention ini ada beberapa subtype dia, which is alertness, selective attention, visual vigilance and divided attention. Saya akan terangkan satu persatu. Untuk alertness, dia merupakan satu transition daripada kita sedar kepada kita fokus dan juga kepada kita satu state yang bersedia, yang memerlukan active learning dan juga adaptive behavior. Jadi di situlah berlakunya alertness. Untuk selective attention, dia adalah satu kebolehan untuk kita memilih apa visual stimuli yang relevan untuk kita tengok sambil kita ignore semua stimuli lain yang kurang relevan untuk kita ambil. Sekejap lagi saya akan tunjukkan satu video bagaimana selective attention ini berlaku. Yang ketiga adalah visual vigilance. Visual vigilance happen apabila usaha untuk kita usaha dalam state mental yang fokus untuk kita buat sesuatu tugasan yang memerlukan visual. Sebagai contoh, apabila seorang kanak-kanak sedang menulis
ataupun melukis, di situ berlakunya visual vigilance. Dan yang terakhir adalah divided attention ataupun shared attention adalah satu kebolehan untuk kita respon pada dua ataupun lebih task pada waktu yang sama. Contohnya apabila seorang kanak-kanak sedang melihat sesuatu objek sambil melukis objek tersebut. Itu adalah divided attention. Bahagian yang kedua untuk visual memory, bahagian yang kedua untuk visual cognitive function adalah visual memory. Jadi, apakah visual memory ni? Macam yang saya bagi contoh pada slide yang sebelum ini, visual memory happen when integration of visual information based on previous experience. Contoh, macam kita bawa pulang anak kita daripada center dan kita lalukan laluan yang sama. So bila kita pergi ke laluan yang lain, anak kita sedar laluan tu bukan laluan yang sama. Perkara tersebut terjadi sebab kanak-kanak tersebut ingat, visual memory diorang ingat yang laluan itu bukan laluan yang sama. Itulah contoh untuk visual memory. Yang ketiga adalah visual discrimination. Visual discrimination ini adalah satu kebolehan untuk kita detect some part of the feature of the stimulus meaning some part of apa benda yang kita tengok untuk recognition, matching dan juga categorization. Untuk recognition ni adalah satu kebolehan untuk dia take note of what are the key feature of the stimulus and relatekan dia dengan memori. Contoh macam kalau dia kenal pastilah dengan kata lain. Bila dia dah kenal dan dia pasti apa yang dia nampak tu adalah sama dengan apa yang dia ingat, di situ recognition terjadi. The second one is matching. Untuk matching, ia adalah satu kebolehan untuk dia tengok kesamaan apa yang dia sedang lihat. Sebagai contoh, ada satu gambar buah yang dibahagikan kepada dua bahagian. Jadi sekiranya kanak-kanak tersebut boleh mencantumkan gambar tersebut dan menghasilkan satu gambar buah yang betul, itu bermaksud dia punya matching skills is very good. Dia tahu untuk match the gambar based on the visual stimuli of what the kids are seeing. Meanwhile, for categorization, the ability mentally untuk dia determine sesuatu perkara itu based on dia punya similarity ataupun differences. Dan bahagian yang terakhir untuk visual cognitive function adalah visual imaginary. Visual imaginary ni dia satu kebolehan untuk kita bayangkan sesuatu dekat kita punya minda, tapi perkara tersebut tak ada depan mata kita physically. So contoh, kalau saya cakap, cuba bayangkan satu orang sedang menari. Mungkin kita boleh membayangkan perkara tersebut walaupun tak ada orang sedang menari di hadapan kita. Tetapi sekiranya ada individu yang mempunyai masalah dengan visual imaginary, dia tidak dapat untuk bayangkan satu orang yang sedang menari di dalam dia punya fikiran lah. This is a test of selective attention. Count how many times the players wearing white pass the basketball. How many passes did you count? The correct answer is 15 passes.
But did you see the gorilla? This video is from research by Daniel Simons and Christopher Chabris and is copyrighted. It is available for use in talks, training, and teaching on DVDs from VisCog Productions. Learn more at theinvisiblegorilla.com. Seterusnya saya akan terangkan sedikit sebanyak tentang spatial perception. Dia terbahagi kepada 4 bahagian. Yang pertama adalah position in space ataupun visual spatial orientation. Jadi, position in space orientation ini bermaksud individu tersebut mempunyai kesedaran tentang di mana sesuatu objek itu terletak ataupun di mana sesuatu benda itu berada. Dengan kedudukan individu itu sendiri. Sebagai contoh, di manakah meja itu berada, di bahagian atas ataupun bawah, di bahagian kiri ataupun kanan daripada individu tersebut, which is diri saya. Contoh. Ataupun dengan kata lain, di mana mak saya sedang berada sekarang, di hadapan saya ataupun di belakang saya. Begitulah. Yang kedua adalah depth perception. Depth perception ini pula adalah jarak. Dia merupakan jarak antara sesuatu benda ataupun objek dengan diri kita sendiri. And depth perception ni sangat penting. Sebagai contoh, kita boleh agak jarak ketinggian tangga yang perlu kita estimate untuk kita jejak kaki ke tangga yang seterusnya. Itu antara contoh depth perception yang kita alami even on daily basis. And secondly is topographic orientation. So topographic orientation ini merupakan determination of location of object and the route of the location. So bila kita laluan yang hari-hari kita lalu, contoh laluan kita ke tempat kerja ataupun laluan kita ke sekolah dan kita ingat jalan-jalan tersebut, itu adalah topographic orientation. And last kali adalah wayfinding. Wayfinding ini merupakan a cognitive map of the environment. Sebagai contoh, kita ambil contoh seorang kanak-kanak. He able to leave dia punya classroom to go to the kowe, tempat di bilik sebelah untuk diminum air, dan he able to go back to his classroom and return to his or her desk. Itu adalah wayfinding. Kita sendiri ingat the route of the way dalam kita punya minda. Sekian sahaja daripada saya, Teacher Akmal daripada Autism Gene Center, dan saya harap dengan sedikit sebanyak info tentang visual perception, kita dapat membantu anak-anak kita untuk improve dari segi yang pelbagai dengan kita aplikasikan ilmu yang kita dapat daripada video hari ini. Sekian, terima kasih.